Allahu Allah, Allah. A'udzu billahi samina ali rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Assalamu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah segala puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT atas kurniaan nikmat diberikan kepada kita, kesihatan, keimanan, ketakwaan. Dapatlah kita berada di kesempatan ini, tidak lain hanya kita mengharapkan keredaan dan keberkatan daripada Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan muslimin sunahim di kesempatan ini bersesuaian dengan bulan Rabiul Awal, maka tajuk kita juga, tajuk kuliah kita juga disesuaikan dengan tajuk untuk kita mencetuskan hub cinta kita kepada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan, muslimin rahimah Saya yakin kita semua sedia maklum bahawa sejenis Nabi kita, Nabi Muhammad SAW adalah seorang insan yang al-amin. Insan yang sangat beramanah, sangat boleh kita percayai. Bahkan tuan-tuan saya yakin kita baca lipatan sejarah Kita dapati bahawa seni Nabi SAW itu digelar sebagai seorang alamin Jauh sebelum Nabi SAW itu dibangkitkan untuk menjadi seorang rasul kepada umatnya Nah, kalau kita lihat juga bahawa Sayyidatina Khadijah telah mengamanahkan Nabi SAW untuk menguruskan perniagaannya di negeri Syam sehingga kan menghasilkan kejayaan dalam perniagaan tersebut. Mendapat keuntungan yang banyak, yang besar dalam perniagaan. Ini semua adalah keberkatan daripada sifat jujurnya Rasulullah SAW serta amanahnya beliau. Cuba kita bayangkan tuan-tuan, dalam masyarakat jahiliah yang mana kurang akhlak mereka, mungkin mereka ini tidak bersifat jujur kepada sesama mereka tetapi nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sebelum dibangkitkan menjadi nabi beliau adalah seorang yang jujur kan sehingga kan kejujurannya ini diiktiraf bukan sahaja di kalangan ahli keluarganya tetapi juga di kalangan masyarakat yang ada pada ketika itu nah tuan-tuan amanah merupakan sesuatu perkara yang sangat-sangat berat. Ya. Amanah ini telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ingin diberikan kepada langit-langit, bumi dan juga gunung ganang. Tetapi apa? Tetapi mereka tidak mahu memikulnya kerana mereka rasa tidak bersedia. Sedangkan gunung ganang kalau kita lihat ya Allah, bumi, langit mereka itu lebih besar, lebih sempurna daripada kita pada pandangan mata kasar kita. Tapi kita lihat tuan-tuan, puan-puan sekalian, tuan, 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 kita manusialah yang ingin memikulnya. Dan ini boleh kita dapati daripada surah Ahzab ayat 72 di mana Allah SWT berfirman A'udzubillah minasyaitan rajim Inna aradnal amanata samawati wal aradi wal jibali fa'abayna an yahmilnaha Sesungguhnya kami telah kemukakan tanggungjawab amanah kami kepada langit wal arq dan bumi waljibal, serta gunung ganang fa baina ayyahmilnaha ya lalu apa maka mereka enggan untuk memikulnya wa ashfaqna minha dan bimbang tidak dapat menyempurnakannya kerana apa kerana tidak ada pada mereka persediaan untuk memikulnya wa hamalahal insan namun pada ketika itu manusia dengan persediaan yang ada padanya sanggup memikulnya innahu kana zaluman jahula sesungguhnya tabiat kebanyakan manusia itu adalah suka melakukan kezaliman dan suka pula membuat perkara-perkara yang tidak patut dikerjakan di sini tuan-tuan puan-puan sekalian ayat ini menjelaskan bahawa sesungguhnya tanggungjawab amanah itu semimangnya amatlah berat sehingga kan langit bumi gunung-ganang yang besar tidak sanggup memikulnya walaupun langit bumi dan gunung-ganang ini pada hakikatnya mungkin pada pandangan kasar kita kita melihat bentuknya begitu besar memang hebat daripada manusia jika dibandingkan tetapi manusia dengan kebatasan kita bersedia untuk memikul amanah yang amat berat ini sekalipun manusia itu kita memiliki sifat kelemahan kekurangan dan pada waktu yang sama suka melakukan kesaliman. Tuan-tuan muslimin muslimat yang saya kasihi lagi diberkati Allah sekalian. Di sini kita lihat ya bahawasanya sifat amanah ini bukan satu perkara yang kita perlu yang boleh kita ambil ini. Dan kita perlu kenal apakah bentuk-bentuk amanah ini. Secara umumnya kita boleh ringkaskan pada kesempatan ini amanah ini boleh kita bagikan kepada dua. Yang pertama, amanah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Kerana apa tuan-tuan? Amanah Allah dan Rasul kepada kita ini perlu kita kotakan dan kita bakal dipersoalkan oleh ya Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Contohnya apa? Amanah untuk kita melaksanakan solat itu subhanallah. Solat tu kira-kira amanah. Ya. Salat itu Allah telah amanahkan kita untuk melakukannya. Allah amanahkan kita untuk melakukan kebaikan dekat dunia ini. Ini juga merupakan satu amanah untuk diri kita. Amanah untuk kita menunaikan zakat, bersedekah, kan? Kita melakukan perkara-perkara kebaikan, ini semuanya merupakan amanah daripada Allah SWT kepada kita. Dan kita perlu laksanakannya. Namun kita lihat berapa ramai di kalangan manusia yang cuai, yang tidak mendasarkan ini merupakan amanah yang telah Allah SWT berikan kepadanya hingga kita mengambilnya sambil lewa kita laksanakannya dalam keadaan bermalasan kita mungkin cuai dalam pelaksanaan kita sampai bila kita ingin jadi orang yang seperti ini amanah yang Allah SWT telah amanahkan kepada kita tetapi kita cuaikan kita perlekehkan kita perimihkan begitu sahaja subhanallah tuan-tuan tapi kita lihat baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanah yang ada pada didiknya itu menjadikan imannya bertambah dan bertambah baik bertambah baik kan sebab itu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada kita apa la imanan liman la amanatalah waladina liman la ahdalah ya nabi kata apa tidak sempurna iman bagi orang yang tidak memiliki sifat amanah dan tidak sempurna agama bagi orang yang tidak memenuhi perjanjiannya. Jadi ini nak menunjukkan kepada kita amanah ini merupakan satu perkara yang penting. Kita iman kita tidak akan sempurna tuan-tuan puan-puan sekalian selagi kita tidak memiliki sifat amanah. Lagi tinggi nilai amanah kita, lagi tinggilah tebal lah iman kita tapi lagi lemahlah sifat amanah kita, cuai nya kita dalam kita menjaga amanah kita, lagi lemahlah sifat iman kita itu. Begitu juga tuan-tuan puan-puan sekalian. Ada juga satunya yang dinamakan dengan amanah dengan manusia. Amanah dengan manusia ini tuan-tuan puan-puan sekalian, sebagai contoh adalah seorang ayah kepada anaknya, kepada isterinya. Isteri kepada anaknya, pada suami. Di mana semua kita ini ada amanah kita masing-masing. Kan? Amanah kita untuk menjaga diri kita daripada berlaku kemudaratan kepada diri kita. Amanah kita untuk mendalami ilmu. Amanah kita untuk kita menjaga keluarga kita, untuk kita memelihara kehormatan keluarga kita, untuk kita berurusan dengan dengan makruf, dengan kebaikan. Ini semuanya merupakan amanah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah amanahkan kepada kita. Sehingga kan semua manusia ini akan dipersoalkan, dipertanggungjawabkan tentang apa yang kita lakukan di dunia ini. Selagi mana kita hidup di dunia ini, kita semua ada tanggungjawab kita, kita ada amanah yang patut kita jaga dan kita pelihara. Sebab itu tuan-tuan muslimin, bismillahirrahmanirrahim, apabila kita menjadi orang yang amanah, kita sedar bahawasanya kita ini telah dibebankan oleh Allah SWT dengan tanggungjawab dan amanah yang telah tertentu, maka aktiviti harian kita, ibadah kita, belajar kita, kerjanya kita, kita akan lakukan dengan sebaik mungkin, dengan sebaik-baiknya untuk kita melaksanakan amanah ini dengan sesempurnanya. Tapi cuba kita lihat kita pada hari ini tuan-tuan puan-puan sekalian, kadang-kala -kadang kita cuai dalam amanah yang Allah SWT berikan kepada kita. Sama ada amanah itu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hubungannya dengan Allah ataupun amanah itu yang hubungannya sesama manusia. Kita lihat bahawa ramai di kalangan suami, ramai di kalangan ibu ataupun isteri yang tidak begitu amanah dalam menjaga anaknya. Ataupun mungkin kita tak nak kata seperti itu, kita kata mungkin kita terlepas pandang, mungkin kita terleka, mungkin kita tercuai dalam pendidikan anak-anak kita. Kita tidak berjaya membimbing keluarga kita ke jalan kebenaran. Kita diamanahkan oleh Allah Subhanahu SWT untuk menyuruh kepada kebaikan, mencegah kemungkaran Tetapi kadang kala kemungkaran, berlaku dalam rumah tangga, berlaku dalam diri keluarga, juga kita tidak mampu melaksanakannya, tidak mampu kita menegurnya. Natijahnya itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu SWT. Tetapi yang penting adalah ada usaha dalam kita menjaga amanah yang telah Allah Subhanahu SWT dipertanggungjawabkan kepada kita. Baik itu tuan-tuan dan -tuan, puan Kita lihat Nabi kita Nabi Muhammad SAW mengatakan apa? Ayatul munafiki Salasa hadis yang sangat popular tanda-tanda orang munafik ni ada tiga apa dia iza haddatsa apabila berbicara mereka berdusta wa iza wa'ada akhlafa apabila dia berjanji dia mengingkari wa iza tumina dan bila diamanahkan maka dia berkhianat tuan-tuan puan-puan sekalian amanah ni sebenarnya kita mudah kita cakap dekat lidah kita dekat bibir kita tuan-tuan Tetapi inilah dia yang satu yang berat yang susah untuk kita lakukan. Pertama sekali sebelum kita nak menjadi menjaga amanah yang lain sebenarnya kita perlu tanya daripada diri kita sejauh mana kita telah jujur dan amanah dalam diri kita. Amanah dalam kita menjaga hubungan kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita tak perasan tuan-tuan. Kita fikir amanah-amanah yang besar. Oh kalau orang ni tak buat ni, dia tak amanah. Dia ni pengkhianat dan sebagainya. Tapi kadang-kadang kejadian pada berlaku di hadapan mata kita ini sebenarnya Allah nak menegur kita. Kerana boleh jadi kita pun sama seperti itu. Kita tak jujur, kita tak amanah dalam diri kita. Kan? Kadang-kadang contohnya ya, kita diamanahkan untuk melakukan tugas. Waktu kerja kita sekian hingga sekian. Tapi dalam waktu kerja inilah kadang-kadang kita mempersiasiakan masa kita lakukan perkara-perkara yang bukan daripada bahagian kerja. Dan masalahnya apa? Sekiranya dapat diselesaikan kerja itu, maka itu Alhamdulillah tidak menjadi masalah. Tetapi kadang-kadang kerjanya tidak dapat diselesaikan. kan? Ha, kemudian tidak habis, makan masa yang lama. Ini juga dikira sebagai amanah. Nah, cuba kita soal pada diri kita. Sekiranya perkara itu berlaku, bagaimana Status kehalalan rezeki yang kita bawa pulang tiap-tiap bulan tuan-tuan. Okay. Ini kita kadang-kadang ada orang je, tak tak kisahlah asalkan dapat gaji sudah. Okay. Contohnya begitu. Ada orang tak ambil. Depan mungkin depan orang sungguh-sungguh bekerja. Tapi di belakang sebenarnya sekadar berlakon saja. Alhamdulillah. Insyaallah. Ini je apabila kita tidak ada sifat amanah. Bila kita tak ada sifat amanah dalam kehidupan kita, ya. Yeah maka kehidupan kita pun juga akan menjadi susah. Kita tidak akan mendapat bantuan daripada Allah Subhanahu SWT. Kehidupan kita kurang keberkatannya. Tapi kita lihat bagaimana Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan begitu amanah, perniagaannya Masya Allah semakin menjadi. Ya? Walaupun itu bukan perniagaannya sendiri tetapi adalah miliknya Sayyidatina Khadijah tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berusahakannya dengan sedapat mungkin sebaik mungkin sehingga kan orang percaya yakin kan dan akhirnya mendatangkan keuntungan yang besar daripada sebelumnya ya. Sebab itu tuan-tuan puan-puan tuan -tuan sekalian kita di pada musim um, Rabiul Awal ni musim Maulid ni selain daripada kita mendengar kita tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni adalah seorang yang amin, seorang yang amanah, ya, kita juga perlu tanya kepada diri kita sejauh mana kita telah amanah. Pertama, amanah dengan hubungan kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, amanah bersama hubungan kita sesama manusia tanyakan diri kita pada hari ini tuan-tuan puan-puan sekalian kita lakukan muhasabah kerana kita bimbang saat mana Allah Subhanahu Wa Taala menanyakan kepada kita pada hari di mana kita tidak dapat nak lakukan nak nak memperbaiki keadaan kita pada ketika itu kita dapati rupanya subhanallah kita ni adalah orang yang kurang amanahnya jadi sekarang pada hari kesempatan yang masih ada ni kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah membantu kita Allah menyedarkan kita Allah memberikan kepada kita kekuatan, kemampuan sehingga mudah-mudahan dapat kita mengutakan amanah kita. Amanah kita sebagai hamba Allah menjadi mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melaksanakan apa yang diperintahkan, meninggalkan segala yang ditegah dan juga dilarang. Menjadi amanah menjadi amanah dalam hubungan kita sesama manusia. Amanah sebagai seorang suami, amanah sebagai seorang isteri, amanah sebagai seorang ayah, seorang ibu, seorang pelajar, seorang guru, seorang pekerja dan yang seterusnya. Semua kita ada amanah masing-masing. Bayangkan kalaulah langit, bumi dan juga guna ganang tidak mahu memikulnya kerana mereka rasa berat maka kita perlu sedar amanah yang kita dapat ini semuanya adalah sangat-sangat berat dan bakal dipersoalkan dan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu SWT di akhirat dan juga boleh jadi dipersoalkan, dipertanggungjawabkan juga di dunia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu SWT membantu kita untuk kita meneladani sifat Nabi kita, Nabi Muhammad SAW untuk kita menjadi orang yang lebih amanah daripada sebelumnya. Allah bantu kita menguatkan kita, menyedarkan kita untuk senantiasa berjaga-jaga dan kita juga mudah-mudahan dengan sifat jaga-jaga itu kita akan lebih amanah, lebih cermat dalam kehidupan kita di dunia ini dan mudah-mudahan dengan demikian layaklah kita mendapat rahmat barakah dan juga ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekian daripada untuk kali ini. Yang baik pastinya semua itu diaturkan disusun oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita tangguhkan dengan tasbih kafara dan surah al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana Lafi khusr. Ila allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bilhaqqi wa tawassaw Sabr. Terima kasih tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian. Jangan lupa perbanyakkanlah selawat kepada rasul kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kita benar-benar cinta kepadanya sekian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh love Knowing everything calls on you, the Lord most high. Allah.